Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, selamat petang. Salam keluarga Malaysia. Terima kasih kepada rakan-rakan media yang menunggu selesainya mesyuarat pasukan khas jihad menangani inflasi yang telah mengadakan mesyuarat sebentar tadi. Dan hari ini ada beberapa perkara yang sangat penting untuk saya bagi pihak jawatankuasa membuat beberapa ulasan dan penjelasan, terutama sekali kerana pihak Jabatan Statistik dan juga Jabatan Perdana Menteri, khususnya Yang Berhormat Menteri di Jabatan Perdana Menteri bagi Hal Ehwal Ekonomi telah pun mengeluarkan kenyataan berhubung dengan kedudukan ataupun perkembangan kadar inflasi yang dialami oleh negara kita, seperti mana yang diperlukan oleh peraturan, di mana setiap negara perlu memaklumkan kadar inflasi daripada semasa ke semasa. Oleh kerana isu yang berkaitan dengan kadar inflasi ini mungkin tidak semua difahami dengan mudah oleh khalayak ramai, maka jawatankuasa telah berbincang pada hari ini perkara-perkara utama berkaitan dengan inflasi, dan kita ingin membuat beberapa penjelasan bagi membolehkan orang ramai memahami perkara ini dengan secara lebih baik lagi. Berkaitan dengan soal inflasi, ada beberapa kaedah yang lazim digunapakai oleh ahli-ahli ekonomi dalam memahami situasi yang terkait dengan inflasi. Satu aspeknya ialah untuk melihat perkembangan berlakunya inflasi daripada satu bulan ke satu bulan dalam tahun yang sama. Ya, seperti mana kita tahu, jawatankuasa menangani inflasi ataupun jawatankuasa jihad ini ditubuhkan pada bulan Julai, bulan Ogos. Ya, kesan daripada jawatankuasa ini boleh dilihat kepada apa yang berlaku pada bulan Jun, Julai, Ogos. Ya, kalau kita ambil daripada sudut itu, alhamdulillah kita telah dapat membuktikan secara data berdasarkan perbandingan bulan ke bulan kenaikan inflasi bagi bulan Julai. Bila laporan dibuat bulan Ogos, itu dibaca apa yang berlaku pada bulan Julai berbanding dengan apa yang berlaku bulan sebelumnya, yakni bulan Jun. Ya, bulan Julai lah bulan jawatankuasa kita ini ditubuhkan. Dan alhamdulillah, berdasarkan perbandingan daripada bulan ke bulan, kenaikan inflasi bagi bulan Julai mula menyederhana kepada 0.4% berbanding dengan 0.6% pada bulan Jun sebelum adanya jawatankuasa kita ini. Artinya kita telah berupaya menyederhanakan kadar berlakunya inflasi antara bulan Jun dan ke bulan Julai. Jadi hasilnya mula kita nampak secara datanya sekarang. Itu satu kaedah membaca kadar inflasi berdasarkan pada apa yang berlaku pada setiap bulan. Jadi untuk negara kita, data resminya ialah kadar inflasi bulan ke bulan mula menyederhana, mula menurun daripada 0.6 pada bulan Jun kepada 0.4 peningkatannya pada bulan Julai. Itu satu aspek membaca data inflasi. Satu lagi data inflasi yang sering dirujuk ialah kadar inflasi bagi satu-satu negara yang dirujuk berdasarkan kepada perbandingan masa yang sama tahun sebelumnya. Ya. Pagi tadi diumumkan kadar inflasi negara kita naik sedikit ke 4.4%. Ada orang kata, macam mana? Dah ada jawatankuasa jihad tidur ke? Ini dah naik. Itu bagi yang tidak begitu memahami kaedahnya. 4.4% itu kadar inflasi
pada disukat pada bulan Julai 2022 dibandingkan dengan Julai 2021. Waktu jawatankuasa kita pun belum wujud lagi. Ada peningkatannya kepada 4.4%. Angka ini lazimnya perlu dibaca secara perbandingan dengan kadar inflasi negara-negara yang lain. Baru kita nampak dia punya trend tu. Jadi berujuk kepada kaedah yang kedua ini, kadar inflasi pada bulan Julai 2022 berbanding dengan Julai 2021 ada peningkatan sebanyak 4.4%. Jadi trend kadar inflasi yang makin tinggi berbanding dengan tahun lalu seperti mana yang sebutkan tadi, ini fenomena global yang sedang dilalui oleh hampir kesemua negara. Sebagai contoh, kadar inflasi bagi bulan Julai 2022 berbanding dengan Julai 2021 bagi negara United Kingdom ialah 10.1%. Bagi negara-negara Eropah, Euro, 8.9%. Bagi negara Amerika Syarikat, 8.5%. Negara jiran kita, Thailand, 7.6%. Negara jiran kita lagi satu, Singapura, 7.0%. Jiran kita, Filipina, 6.4%. Negara Indonesia, 4.9%. Negara kita, 4.4%. Jadi angka 44% ini kita baca secara perbandingan kadar inflasi negara-negara pada bulan Julai berbanding dengan Julai 2021. Kalau kita baca bulan ke bulan, bulan Jun ke bulan Julai untuk negara kita menurun. Kalau untuk trend berbanding dengan tahun lalu, Julai ke Julai naik, ya, sebanyak tapi naik dalam keadaan yang rendah berbanding dengan negara-negara yang lain. Ha, jadi itulah perkara yang perlu kita fahami daripada data-data yang dikeluarkan. Sebab saya baca dalam social media, bila nampak 4.4, dia kata, ya, apa macam ni naik? Ya, memangnya naik. Semua negara naik. Cuma besar atau kecil sebab ianya dibanding dengan masa yang sama tahun yang lalu. Kalau nak tengok keberkesanan sekarang, kena tengok yang naik bulan ke bulan. Negara kita menurun. Alhamdulillah. Pak Jawatankuasa bersyukur kerana ada kesan-kesan positif daripada apa yang kita sedang lakukan. Dan iktibar yang kita perlu ambil di sini ialah Jawatankuasa Jihad perlu meningkatkan lagi usahanya dan terus mengawal supaya kenaikan-kenaikan berlaku tetap kecil dan terkawal. Itu isu yang paling penting. Yang kedua, yang lebih penting laginya ialah untuk melihat pada soal inflasi ini, sumbernya datang daripada mana. Contribution kepada inflasi dalam negara kita itu sebenarnya tak serupa lain negara lain. Jadi kita perlu tengok apa perkara berdasar pada data ini, sumbangannya datang daripada sektor mana. Jadi untuk negara kita, Jawatankuasa telah meneliti ada tiga cabang, tiga bidang yang banyak menyumbang menyebabkan ada kenaikan inflasi dalam konteks negara kita. Pertama adalah steel, barang makanan. Sebab itu perlu kita lakukan langkah-langkah sekarang tanpa jemu-jemu bincang soal ayam, soal telur, soal minyak, soal beras, tanpa jemu-jemu. Sebab data menunjukkan yang boleh menyumbang kepada inflasi itu adalah barangan makanan. Ya, barang makanan ini pula ada dua dalam cara kita sukat. Barang makanan di rumah, satu lagi barang makanan di hotel, di restoran, disukat oleh Jabatan Statistik secara berpanjangan. Jadi ada trend kenaikan dalam harga-harga barang, terutama sekali makanan di hotel dan kafe-kafe, restoran di luar. Itu telah menyumbang kepada angka kenaikan inflasi dalam negara kita. Kedua, pengangkutan.
sektor pengangkutan ini berlaku apabila harga minyak dunia naik. Terutama sekali harga RON 97 tinggi berpunca daripada harga minyak mentah Brent dunia naik kira-kira 40 lebih peratus, maka dia telah memberikan impak kepada kenaikan kos pengangkutan sebab harga minyak mentah dunia naik sebanyak 46.4% berbanding dengan Julai tahun lalu. So, bila ada kenaikan berbanding Julai tahun lalu, dia contribute kepada kenaikan kadar apa tu inflasi tahunan. Jadi, dan juga sektor yang berkaitan dengan beberapa isu-isu lain. Tapi yang penting, makanan dan pengangkutan. Dan ini insyaAllah akan dapat terus dikawal kerana kita mengekal membayarkan subsidi supaya RON 95 tu terus kekal murah untuk rakyat Malaysia. Dan di sinilah kerajaan mengekalkan dasar untuk inject 31 bilion untuk menanggung apa tu menampung, sorry, bukan 31 bilion yang menyebabkan bajet asal untuk subsidi 31 bilion naik sampai 77 0.7 bilion sekarang tanggungan. Sebahagian besarnya adalah mensubsidikan harga minyak supaya rakyat tidak membayar terlalu tinggi. Begitu juga misalnya kesan pergi juga kepada penjanaan elektrik. Untuk penjanaan elektrik juga kerajaan memutuskan untuk tidak menaikkan tarif elektrik. Dan untuk itu kerajaan perlu mengeluarkan belanja sebanyak 5.8 bilion bagi memastikan juga bekalan tarif elektrik tidak naik. Jadi ini kita nampak bagaimana intervensi yang kita lakukan. Ya. Jadi cabaran kepada kita, jawatankuasa ini, kerja masih banyak dan kita terus mengambil pendekatan mengawal kenaikan harga barang dan terus melaksanakan dasar-dasar untuk rakyat dapat membeli barangan yang sangat diperlukan kepada harga yang munasabah. Kalaupun ada kenaikan, sentiasa dalam keadaan terkawal, tidak jadi macam setengah negara tiap-tiap minggu naik harga. Ada satu negara sehari naik harga dua kali, ya, tanpa menyebut negara mana, bila keadaan tidak dapat mengawal situasi inflasi. Kita ini alhamdulillah malah dalam negara kita beberapa barang harganya menurun, ya, itu berkat kerjasama semua pihak dan juga jawatankuasa kita ni yang melibatkan beberapa kementerian berganding bahu sepanjang masa. Dalam hubungan yang sama, saya ingin memaklumkan beberapa keputusan daripada perakuan jawatankuasa kita yang telah kita angkat bersama dengan KPDNHGP dan Kementerian Pertanian, MAFI, kepada Jemaah Menteri untuk beberapa ketetapan dasar. Jadi sukalah saya memaklumkan secara resmi beberapa keputusan yang telah dibuat oleh Jemaah Menteri 3 hari lalu dalam mesyuarat Jemaah Menteri yang telah diadakan pada hari Jumaat yang lepas. Yang pertama, kita tahu, semua rakyat tahu, penetapan harga maksimum ayam telah ditetapkan dan penetapan itu sehingga 31 hari bulan Ogos. 31 bulan Ogos tu 2 hari lagi, ya. Bagaimana selepas Ogos? Kabinet telah memutuskan harga ceiling ataupun harga maksimum untuk ayam segar bulat, betul ya? Ayam bulat segar tempatan kekal pada RM9.40. Tidak dinaikkan. Perkara yang kedua berkaitan dengan itu ialah Kabinet dimaklumkan terdapat permohonan daripada industri yang menyatakan bekalan ayam sekarang ini melebihi daripada keperluan. Maka ada pihak yang minta supaya kerajaan mengubah dasar membenarkan ekspor. Jemaah Menteri telah membincangkan perkara itu dan telah menetapkan bahawa keutamaan mestilah terus ditumpukan kepada
keperluan domestik yang cukup. Malah kalau ada sedikit oversupply, situasi itu perlu dikekalkan. Kerana dengan adanya supply yang lebih tinggi daripada demand, hukum ekonomi kata itu mekanisme yang membolehkan harga turun, dan sekarang ini memang harga turun bawah pada RM9.40. Jadi bila harga turun, tak bolehlah kita nak mengurangkan bekalan itu. Jadi ekspor tidak boleh dibenarkan kalau ianya melibatkan ambil daripada pengeluaran untuk kegunaan domestik. Untuk kegunaan domestik, ayam yang diimport dibenarkan, ayam yang dikeluarkan terus dikeluarkan daripada ladang-ladang yang berbagai-bagai, ia perlu kekal begitu. Ya, baik. Kita faham ada permintaan daripada negara-negara pengimport, dan kita ada kapasiti di ladang-ladang tertentu, di negeri tertentu yang ada kapasiti untuk mengeksport. Jemaah Menteri telah bincangkan perkara ini dan bersetuju. Kilang yang tertentu sahaja boleh menternak secara khusus bagi tujuan ekspor. Mulai sekarang, dengan tujuan untuk diekspor, sebab ayam ni biasanya 30-34 hari ya, dia boleh mendapatkan kebenaran, keizinan daripada MAFI, daripada Kementerian Pertanian untuk nak mengekspor, tapi tidak serta-merta di ladang yang khusus dengan jumlah yang ditetapkan khusus untuk ekspor, dia boleh mula ekspor mulai bulan hadapan, bulan Oktober. Bermakna berapa yang dikeluarkan kebenaran oleh MAFI, oleh Kementerian Pertanian, dia tidak boleh menjejaskan bekalan yang dikeluarkan untuk kegunaan dalam negara. Sebab dia ladang lain-lain. Hanya ladang yang khusus saja mengeluarkan ayam yang khusus boleh mula ternak sekarang untuk ekspor. Tapi tak boleh mengurangkan pengeluaran yang dah sedia ada ataupun import yang telah dibenarkan. Nah, ini mekanisme ini, jawatan kuasa ini akan pantau secara rapi bagi memastikan keperluan ataupun domestic demand sebanyak kira-kira 69 juta atau round figure lebih kurang 70 juta ekor sebulan ataupun 2.3 juta ekor sehari kena sentiasa ada. Malah kena lebih sedikit daripada itu. Ya. Yang ketiga, bagi telur, kerajaan juga membuat keputusan mengekalkan subsidi 3 sen seperti mana yang sedang dilaksanakan sekarang. Dan dasar ini tentang telur dan harga ayam tadi ini tidak ada tarikh tutupnya sehingga kabinet membuat keputusan yang lain. Kalau dulu ada tempoh sampai bulan berapa, tapi keputusan terbaru kabinet ini tidak mempunyai tarikh akhirnya kerana kerajaan akan memantau keseluruhan pengeluaran dan juga ekspor, dan kerajaan akan buat keputusan-keputusan bila tiba masanya. Jadi sebelum kabinet membuat keputusan yang baru, maka keputusan yang saya umumkan pada hari ini akan terus berjalan selepas daripada 31 hari bulan Ogos. Kita tadi juga berbincang untuk memastikan kementerian-kementerian yang diamanahkan untuk menjalankan jualan keluarga Malaysia. Saya dah sebut itu, pertamanya kita tidak berpuas hati dari segi jumlah pusat-pusat jualan keluarga Malaysia. Jadi kita buat satu benchmark untuk diri kita sendiri, untuk jawatan kuasa ini sendiri. Kita beri diri kita saya ingat 15 September untuk mencapai 100%. Sekarang ini ada kementerian yang capai 30%, ada kementerian yang capai 60%, ada yang 40%, atas pelbagai masalah yang dilalui bila nak melaksanakannya. Tak apalah, kita dah jalankan benda ini 2 minggu.
Kita patut mulakan pada pertengahan Ogos. Now dah akhir Ogos. Selepas 2 minggu, laporan yang dibentangkan oleh KPHGP mendapati overall performance-nya still less than 50%. Dan kita kena kata pada diri kita sendiri, this is not good enough. Kita buat performance untuk kita sendiri. Not good enough, kita set target untuk diri kita sendiri. Jawatan kuasa ini nak tengok dalam masa 2 minggu pada sekarang, kena capai 100%. Maka semua kementerian-kementerian yang telah diamanahkan itu hendaklah dengan segeranya mengambil tindakan-tindakan sewajarnya bagi memastikan 639 venue jualan murah Keluarga Malaysia telah diputuskan mesti melaksanakan jualan ini di semua kawasan telah dikenalpasti. Malah kita tambah, terutama sekali kepada Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi, untuk mengadakan perkhidmatan yang sama di dalam kampus-kampus universiti awam. Mana jualan murah yang di luar untuk komuniti, sekarang kita tambah lagi 21 untuk semua kampus-kampus universiti awam dan seboleh-bolehnya melalui rangkaian koperasi yang ada dalam kampus-kampus. Cuma untuk kampus, sebab mungkin tidak soal harga ayam, bukan soal harga minyak. Sebab student tidak beli barang-barang mentah dalam kampus. Tapi mungkin student membeli data untuk internet service mereka. Mereka mungkin membeli alat tulis. Mereka mungkin membeli makanan bermasak. Jadi kita serahkan pada KUSKOP untuk Kementerian Usahawan dan Koperasi untuk melihat apa dia barang, 7 ke 10 jenis barang yang lazim digunakan oleh mahasiswa-mahasiswi dan menggunakan mekanisme yang sama agar pelajar-pelajar siswa-siswi di kampus dapat membeli barang dengan harga yang discount, ya, yang lebih murah. Yang ketiga yang saya juga nak maklumkan dan saya maklumkan juga kepada pengetahuan jawatan kuasa tentang satu lagi keputusan Jemaah Menteri, dan ini oleh kerana dia terkait dengan soal kecaknaan kerajaan terhadap tanggungan kos sara hidup pelajar-pelajar Malaysia dalam negara dan luar negara. Jemaah Menteri telah bersetuju meluluskan semakan semula kadar biasiswa untuk semua pelajar-pelajar di bawah Kementerian Pembangunan Luar Bandar khususnya MARA, baik dalam negara dan luar negara. Dan Jemaah Menteri juga mengambil maklum tentang beasiswa-beasiswa yang lain termasuk JPA dan sebagainya yang terkait dengan kerajaan, dipersetujui oleh Jemaah Menteri untuk membuat semakan semua sekali bagi memastikan kadar itu dinaikkan kerana kerajaan merasakan pelajar-pelajar kita dalam negara dan luar negara dan luar-luar negara, negara yang tertentu yang mengalami kadar inflasi yang sangat tinggi hendaklah diberikan perhatian. Jadi satu penyelarasan akan dibuat di antara kementerian-kementerian, tapi apa yang telah disyorkan oleh Kementerian Luar Bandar bagi pelajar-pelajar MARA itu telah pun diluluskan oleh Jemaah Menteri. Perinciannya kementerian-kementerian berkaitanlah yang akan membuat pemakluman. Saya cuma menyebut secara prinsip mengambil kira kos sara hidup pelajar dalam negara dan luar negara, Kabinet bersetuju untuk kadar beasiswa dinaikkan dan kemudiannya diselaraskan selain daripada MARA kerana ada lagi agensi-agensi kerajaan yang lain, maka kerajaan bersetuju ianya turut diselaraskan. Jadi itulah 2-3 perkara yang saya nak maklumkan pada petang ini. Maka sekali lagi saya ingin menyebutkan bahawa tugas jawatan kuasa kita ini nampaknya tidak bertambah ringan, malah semakin mencabar. Laporan tentang kadar inflasi negara yang diumumkan oleh Menteri di Jabatan Perdana Menteri, data-data itu kita akan deep dive, kita akan perhatikan, kita akan bedah siasat secara mendalam sektor-sektor yang menyumbang kepada data-data itu untuk kita mengatur langkah-langkah susulan seterusnya
kerana kawalan kepada kadar inflasi ini hendaklah kita lakukan secara yang berterusan. Dan saya berkeyakinan muafakat kepelbagaian kementerian di bawah jawatankuasa ini berkeupayaan untuk terus mengawal kadar inflasi walaupun naik secara global, dan negara kita juga ada akan mengalami kadar yang menaik, tetapi naik dalam kadar yang rendah dan dalam situasi yang akan terus dapat kita kawal dengan baik. Okey. Ya, kalau ada persoalan saya cuba jawab setakat mana yang saya boleh jawab. Okey, Nasri ada sebut tadi kekalkan subsidi 3 sen untuk telur, ayam kekal harga siling pada RM9.40. Kedua-dua angka ini tak ada penutupan bilik, Nasri. Maknanya selagi masa dia tak lama lagi. Selagi kabinet tidak buat keputusan otherwise, dah satu akan terus berjalan. Ya. Yeah. Sebab kita nak mengelak daripada berlaku uncertainty ataupun spekulasi. Kalau kita ada deadline, orang spekulate kerana nak tamat deadline, masing-masing mula buat adjustment. Itu tidak baik, tidak sihat. Ataupun orang yang cuba nak mengambil kesempatan, dia akan lakukan kurangkan supply dan sebagainya dengan harapan kerajaan akan bertindak. Ini semua tak baik. Sebab tu kita nak remove uncertainty, kita letak dasar situ dan kita nak industri buat adjustment untuk mengekalkan productivity, untuk memperbaiki kecekapan di peringkat industri. Mereka kena cari jalan untuk turunkan kos. Begitu juga bila kos input turun, misalnya kos bijiran ada tanda-tanda menurun, maka mereka kenalah buat adjustment downwards. Ya, sebab kita tak nak jadikan budaya hanya tahu naikkan harga tak reti nak turunkan. Walaupun faktor-faktor kos pengeluaran membolehkan ianya diturun atau distabilkan. Jadi kadang-kadang dia jadi macam satu trend. Oleh kerana satu benda naik, maka orang ini pun nak naik, ini pun nak naik, ini nak naik. Jadi untuk industri makanan yang kritikal, termasuk soal ayam, minyak ini, kerajaan menganggapkan ini sebagai satu barangan yang perlu sentiasa dalam keadaan terkawal. Maka mereka-mereka yang terlibat dalam industri ini, playersnya hendaklah bersama-sama dengan kerajaan pikul bersama sesuai dengan tema Merdeka tahun ni lah. Keluarga Malaysia, kita satu keluarga, teguh bersama, kita kena berpakat. Jadi sekarang kita stabilkan, okey, nak ekspor, saya faham, jawatankuasa faham, kita bincang, okey, kita setuju bagi ekspor, tapi kaedah tak boleh buat macam dulu, kena baiki. Nak ekspor, keluar untuk ekspor saja, ladang tertentu saja. Dengan kota yang diberikan tadi, saya lupa nak sebut, kita beri dulu 50% daripada demand negara yang nak mengimport. Kenapa kita beri 50% dulu? Saya tak nak orang ambil kesempatan sehingga ayam untuk orang dalam negara pun jual sebab Singapura nak beli dengan lebih mahal, misalnya. Jadi, accredited farm boleh keluar spesifik untuk ekspor. Jadi, kena beri kerjasama. Jangan orang kata curi tulang, ya. Kerana ayam harga mahal, ambil ayam yang menyebabkan supply untuk kegunaan domestik terjejas. Kita tak boleh benarkan itu. Kita akan kawal. Sementara ayam yang untuk kegunaan domestik, misalnya saya kata tadi, 70 juta ekor sebulan, kena sentiasa ada. Malah tadi kita mencadangkan supaya jabatan veterina pantau daripada ayam umur sehari lagi. Walaupun pelesin-pelesin ladang ayam tu diberikan had maksimum, ladang tu boleh ternak berapa, minimumnya tak ada. Jadi mungkin ada kalanya dia kurangkan pengeluaran, jadi supply kurang. Sebab supply kurang, push harga. Sekarang bukan saja harga, jumlah boleh ternak ayam dalam ladang yang dilesen tu berapa, tapi dia juga tak boleh nak kurangkan daripada threshold yang tertentu, kerana ini kepentingan negara. Jumlah ayam keperluan rakyat kena sentiasa cukup. Kalau didapati kerana ada masalah harga dan sebagainya, itulah intervensi kerajaan termasuk memberikan subsidi will be put in place. Nah, ini cara kerajaan, pengeluar, pengguna, kita satu keluarga. Kita kena bekerjasama. Jangan jadi tamak nak untung lebih, ataupun kita juga tidak nak pengeluar-pengeluar terseksa dan seolah kerajaan tak memperhatikan masalah mereka menghadapi tekanan cost production yang tinggi. Sekarang kita pantau data-data, keadaan normalize. Jumlah pekerja luar sudah mula dibenarkan masuk. Harga bijiran ada menurun.
tarif elektrik kerajaan dah subsidikan. Dan banyak lagi perkara-perkara lain. Ada lagi insentif yang kerajaan put in place sejumlah tertentu. Jadi bila kita tengok secara keseluruhan itu, tidak ada sebab untuk ayam pergi harga lebih pada RM9.40. So mari kita bekerjasama, kita jayakan konsep ini dalam ekosistem pengeluaran ayam. Begitu juga yang lain-lain nantinya, minyak ke ikan dan sebagainya, kita akan follow kaedah yang sama supaya harga barangan makanan terus terkawal. Ya. Ada angka Tuan Sri, berapa ladang yang dibenarkan untuk ekspor ni? Saya difahamkan ada lebih kurang 100 lebih ladang yang accredited, sebab ayam yang diekspor ni 95% ke Singapura. Dan pengimport di Singapura ada membuat accreditation beberapa ladang, khususnya di Johor dan Melaka. Jadi ladang itu saja kita benarkan mula menternak untuk ekspor. Yang lain tidak dibenarkan. Jadi mafi Jabat Kementerian Pertanian akan menentukan dan berapa jumlah. Bermula dengan 50% daripada keperluan dulu. Dan buat secara peringkat, kalau dianya berjalan, dia tak mengganggu bekalan untuk rakyat tempatan, kerajaan boleh pertimbangkan terus untuk meningkatkan. Kalau dia mula mengganggu, kita akan stop lagi. Ya. Menteri, sebelum ni Tan Sri kata sasaran untuk program jualan murah produk Malaysia tu di 639 kawasan Dewan Undangan Negeri. Dan kali ini Tan Sri mahukan supaya ia dilakukan 100% sehingga pada 15 September nanti. Maknanya dalam masa 2 minggu ini kan. Jadi yeah. Pada masa sama juga sebanyak Kustok akan buat program jualan murah juga dalam universiti di 21 universiti awam. Ya. Yeah. Jadi adakah yang 21 universiti awam ni sekali pada 15 September ni? Ya, yes, sekali. Target dalam masa 2 minggu lagi. Ya. Yeah. Sebab kita tak boleh buat berlengah. Sebab masalah rakyat nak beli barang ni hari-hari. Kita lewat seminggu pun rakyat terpaksa beli barang. Sebab ini barang makanan. Yang keduanya, jangan terlalu banyak kerenah birokrasi. Kita bincang tadi. Dan kita minta supaya jangan berlapis-lapis. Ya? Kadang-kadang kita dah putuskan di sini, kita serahkan pada kementerian tertentu, kementerian serah pula pada agensi, agensi serah pula pada state agency, state agency serah pula pada di kawasan parlimen, lepas tu turun, dah daripada satu lapis jadi 7 lapis. Kita yang ada-adakan benda itu. Jadi saya minta supaya permudahkan. Kita telah pun bersetuju hatta ke peringkat di mana peruntukan 80 juta yang kita benarkan itu di bawah tajuk-tajuk tertentu dengan kebenaran MOF yang membolehkan dia diberi bersifat grant secara direct. Ya? Jadi permudahkan. Jadi grant itu boleh dimasukkan terus kepada akaun-akaun tertentu dan mereka terus manage dengan kedai. Jadi jangan tambah red tape dalam melaksanakan program ini. Ya, ini sebab benda yang urgent. Rakyat nak tempat membeli yang murah ni lebih banyak. Sekarang ni ada lebih kurang berapa, dekat 200 lah yang dah berjalan. Ya. Kita boleh tingkatkan lagi biar sampai 639 campur 21 jadi 660. Kita boleh sebenarnya. Cuma kalau jangan tambah-tambah kerenah birokrasi yang sepatutnya kita boleh do away with. Ya. Dan insyaAllah it is possible. Sebab antara kementerian-kementerian kita boleh exchange note, tukar-tukar pandangan. Dan boleh rujuk pada KPDCP yang dah ada banyak pengalaman menjalankan program-program ini. Ya. Alright.